Oke guys, kita mulai mancing lagi. Ikannya sudah dapat ikan haruan 2. Ikan haru. Ikan mais ya? Aduh. Sekarang kita mancing lagi. Guys, dapat ikan papuyuh. Tadi dapat ikan haruan. Guys, 2 jari. Kuning. Tadi dah di sini. Ini jelas. Ini mungkin deh terpakai. Air tadi dah. Ya itu dari dia. Dasar canggih dah ini. Ada mbak yang pernah. Apa kau nasi pulpen haruan tu ni? Ada haruan lagi lempak ni. Cuman umpan juga habis. Bu yang kecil. Terus biang-biang kemudian menurut mula bentang gitu mah. Paling biang-biang pun. Kalau ini dipanggil dan sebut. Kalau ini terus berangkat. Alhamdulillah. Kopang? Nah. Bang begal tapi naik pulpen. Panggilan kari dah. Ayo kok dia rasanya. Berumput kan.
Yang dulu untuk besok ini kan. Makan sana susah. Sampai itu. Kaki dah kamera mau bempam. Binaga na yung mga ni kamera susulangnya. Ada. Oo. Bodoh beli lang. Mudum.